Suruhanjaya Koperasi Malaysia SKM menawarkan moratorium kepada koperasi terjejas akibat PKP 3.0. Inisiatif ini dijangka akan memanfaatkan 1,056 koperasi seluruh negara. Jelas Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar, mereka akan menerima pembiayaan tabung modal pusingan TMP SKM bermula awal bulan ini sehingga 31 Ogos 2021. Moratorium itu ditawarkan kepada semua koperasi yang mempunyai akaun pembiayaan di bawah TMP SKM. Namun, koperasi yang mempunyai akaun pembiayaan bagi aktiviti kredit, kadar kelulusan tertakluk kepada koperasi yang menawarkan kemudahan moratorium. Menerusi kenyataan, beliau berkata koperasi yang layak hanya perlu mengemukakan permohonan rasmi, penyata terimaan dan bayaran serta penyata bank bagi tempoh 3 bulan secara dalam talian. Koperasi yang menerima moratorium ini hanya perlu membuat bayaran pinjaman balik mulai 1 September tahun ini.